Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Didoakan abang-abang, akak-akak sihat walafiat. Pokok kelapa, pokok dedalu, jangan lupa senyumlah selalu. Kali ini video yang saya rakam ini khas atas permintaan salah seorang daripada ahli grup tajwid kita untuk saya tunjukkan kafiat atau peraturan cara-cara sembahyang sunat gerhana bulan. InsyaAllah, sebagaimana yang kita sedia maklum, malam ni akan berlakunya gerhana bulan dan waktu berlakunya di antara maghrib sehingga isyak. Jadi diminta untuk saya tunjukkan kafiatnya. Pertamanya, sembahyang sunat gerhana bulan ini hukumnya sunat muakkad, iaitu dituntut untuk semua orang. Tak kiralah lelaki ke perempuan ke kecil ke besarnya, semua orang dituntut kalau boleh buatlah sunat gerhana bulan ini. Sebab dia ni datang sekali-sekala je. Boleh buat secara bersendirian, boleh buat secara berjemaah. Dan tempatnya tak kira. Di rumah ke, di dewan ke, di masjid, di surau ke, di tanah lapang ke, semua tempat boleh. Cuma disebutkan oleh pejabat mufti negeri Perak, kalau buat secara berjemaah, maka lebih baiklah buat di tempat yang boleh didirikan sembahyang Jumaat. Jadi dalam sembahyang sunat gerhana bulan ni ada 3 cara. Yang paling simple, yang paling mudah, maka caranya macam sunat, sembahyang sunat biasa. 2 rakaat, daripada berdiri, qiyam, takbiratul ihram sampailah salam, macam biasa. Itu yang paling simple. Yang paling akmal pula, yang paling akmal, maknanya yang paling cantik, kalau mengikut apa yang ditunjukkan oleh tabi'in, maka dia 2 rakaat itu, maka disertakan dalam tiap-tiap rakaat ada 2 kali qiyam dan 2 kali rokok. Kemudian semasa qiyam yang pertama, setelah doa iftitah, membaca Fatihah, maka membaca surah yang panjang. Kemudian rokok bagi kali pertama, dalam rakaat pertama, bertasbih rokok tu tasbih yang banyak, yang panjang. Malah ada sandaran mengatakan sehingga 90 kali. Kemudian bangun daripada rokok untuk qiyam kali yang kedua dalam rakaat pertama, membaca Fatihah, kemudian membaca juga surah yang panjang. Surah yang panjang ni maksudnya sama ada Al-Baqarah atau Ali Imran dan sebagainya. Kemudian rokok bagi kali yang kedua dalam rakaat yang pertama, maka bertasbih dalam rokok itu juga tasbih yang banyak, tasbih yang panjang. Kemudian bangun untuk i'tidal. Kemudian sambung sembahyang itu seperti biasa, sujud, duduk antara 2 sujud, kemudian sujud sekali lagi, kemudian bangun untuk rakaat yang kedua. Maka dalam rakaat yang kedua pun sama, bagi yang paling akmal, iaitu setelah membaca Fatihah, maka membaca juga surah yang panjang. Kemudian rokok, maka dalam rokok itu juga bertasbih yang banyak, yang panjang. Kemudian bangun untuk qiyam kali kedua dalam rakaat kedua itu, maka setelah membaca Fatihah sekali lagi, maka sekali lagi membaca surah yang panjang juga. Kemudian rokok bagi kali yang kedua dalam rakaat yang kedua, maka bertasbih juga, bertasbih yang banyak dan panjang. Kemudian sambunglah sembahyang seperti biasa, bangun i'tidal, kemudian turun sujud, kemudian duduk antara 2 sujud, kemudian sujud kali yang kedua, kemudian bangun untuk baca dan duduk tahiyat akhir, kemudian salam. Selesailah. Itu yang paling akmal. Kemudian kalau sembahyang berjemaah, setelah bagi salam, sunat untuk khutbah. Bagi sembahyang seorang diri, tak adalah sunat untuk khutbah. Walau bagaimanapun, kita sebagai orang awam, orang yang sederhana, maka kita pilihlah yang ketiga, iaitu yang pertengahan. Maka hari ini saya nak tunjukkan kafiat atau cara-cara peraturan sembahyang sunat gerhana bulan yang pertengahan yang kita mampu buat. Tidak terlalu simple dan tidaklah terlalu akmal, terlalu cantik dan panjang. Jadi seperti biasa, kita mulakan sembahyang bagi orang yang boleh berdiri, maka berdirilah. Maka kita mulakan, mana-mana sembahyang pun sama, kita mulakan dengan lafaz sunat. Lafaz untuk sembahyang itu sunat. Maka bagi sembahyang gerhana bulan, lafaz yang kita nak sebut di mulut adalah
usalli sunnata khusufi raka'ataini lillahi ta'ala. Jadi dia khusufi, huruf kha. Kalau gerhana matahari, usalli sunnata kusufi, huruf kaf. Yang ni huruf kha, khusufi, gerhana bulan. Kemudian kita mulakan dengan takbiratul ihram seperti biasa. Allahu Akbar. Maka ketika takbiratul ihram itu, yang wajib niat di dalam hati, saja aku semayang sunat gerhana bulan 2 rakaat kerana Allah Ta'ala. Itu kalau semayang seorang. Kalau berjemaah, kita masukkanlah. Sama ada kita imam atau kita makmum. Kemudian setelah Allahu Akbar, seperti biasa, kita membaca doa iftitah. Maka setelah selesai doa iftitah, kita baca surah Al-Fatihah sampai selesai. Kemudian setelah amin, kita membaca surah. Tadi saya sebut, kalau yang paling akmal, surah yang panjang. Maka yang pertengahan ni, maka terpulanglah kepada kita apa-apa surah yang kita rasa kita mampu baca, yang tidak terlalu panjang. Bacalah. Salah satu daripada surah ayat-ayat lazim itu kita baca. Maka setelah selesai membaca surah, kita rokok. Maka kita turun rokok. Allahu Akbar. Kita turun rokok. Maka dalam rokok ini kita bertasbih. Kalau yang paling akmal tadi, tasbihnya banyak kali. Panjang. Malah sehingga 90 kali. Maka untuk yang pertengahan ini, memadailah kalau kita mampu. Bacalah 11 kali. Tak mampu juga, bacalah 3 kali. Tak mampu juga, baca sekali je. Tak mampu juga, tak payah baca. Tetap sah. Tapi apalah salahnya. Kita ambil yang pertengahan. Sebab dalam sembahyang biasa, sembahyang fardu pun, disunatkan kita bertasbih sehingga 11 kali. Maka kita bertasbih lah 9 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. 11 kali. Pertengahan. Maka setelah itu, kita bangun qiyam kali yang kedua. Boleh lafaz sekali lagi. Allahu Akbar. Kita qiyam kali yang kedua ini, maka sekali lagi kita baca surah Al-Fatihah sehingga selesai. Kemudian, sekali lagi kita membaca surah daripada ayat-ayat lazim yang kita mampu. Maka setelah itu, kita rokok sekali lagi. Maka kita rokok Allahu Akbar. Maka dalam rokok juga kita bertasbihlah sekali lagi, kalau boleh sekali lagi 11 kali. Kemudian setelah itu, kita bangun untuk i'tidal seperti biasa. Sami Allahu liman hamidah. Kemudian kita membaca doa Rabbana itu sampai selesai. Kemudian kita turunlah untuk sujud macam biasa. Dan jika mampu, maka dalam sujud juga kita bertasbihlah 11 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih 11 kali. Kemudian kita bangun duduk antara dua sujud. Baca macam biasa. Rabbighfirli sehingga selesai. Kemudian kita sujud kali yang kedua. Apalah salahnya? Kita bertasbih lagi 11 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kemudian daripada sujud yang kedua, kita bangun untuk rakaat yang kedua. Maka bila kita bangun untuk rakaat yang kedua, kita bangun, tak adalah sunat angkat tangan hak mula-mula tu. Kita bangun dari bawah. Allahu Akbar. Maka macam biasa, kita sembahyang rakaat yang kedua, kita mulakan dengan membaca surah Al-Fatihah sehingga selesai. Kemudian, kita membaca satu surah daripada ayat-ayat lazim yang kita mampu. Setelah itu, kita rokok kali yang pertama dalam rakaat kedua ini. Maka kita rokok Allahu Akbar. Samalah seperti rakaat yang pertama tadi. Kalau mampu, kita bertasbihlah sehingga 11 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Kemudian kita bangun untuk qiyam kali yang kedua dalam rakaat yang kedua. Allahu Akbar. Kemudian sekali lagi kita membaca surah Al-Fatihah sehingga selesai. Kemudian kita membaca pula surah daripada ayat-ayat azim yang kita mampu untuk membacanya. Kemudian kita rokok sekali lagi dalam rakaat yang kedua ini. Allahu Akbar. Dan seperti tadi juga, kita bertasbihlah sehingga 11 kali. Sekali lagi saya nyatakan, bukan wajib 11 kali. Cuma jika mampu. Tak mampu 11 kali, 9. Tak mampu 9, 7 atau 5 atau 3 atau 1. Tak baca pun sah. Tapi takkanlah tak baca kan. Jadi selepas kita rokok kali yang kedua, kita sambung dengan i'tidal lah.
Sami Allahu liman hamidah. Maka dalam i'tidal kita bacalah doa Rabbana itu sehingga selesai. Kemudian kita sambunglah sembahyang seperti biasa. Kita turun sujud dan sekali lagi jika mampu dan kita dapat menahankan diri kita, kita bertasbihlah dalam sujud itu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 11 kali. Tak mampu 11, 9, tak mampu 9, 7, 5, 3, 1. Kemudian kita bangun daripada sujud pertama untuk duduk antara dua sujud. Kemudian kita duduk antara dua sujud seperti biasa, kita membaca doa Rabbighfirli. Kemudian kita turun sujud kali yang kedua. Maka sama juga, bertasbihlah dalam sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kalau mampu sekali lagi 11 kali, tak mampu ikutlah kemampuan. Kemudian kita bangun, duduk tayat akhir, membaca tayat akhir, berselawat, dan kita sudahkan salam sembahyang itu dengan salam. Maka selesailah sembahyang sunat gerhana bulan. Kalau kita berjemaah, selepas habis sembahyang, maka salah seorang daripada ahli jemaah, sama ada tu imam sendiri atau orang lain, maka menjadi khatib untuk membaca khutbah. Dan kalau kita sembahyang seorang, maka kita memadailah dengan berdoa selepas selesai sembahyang. Yang doa yang paling penting adalah mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mohon supaya kita dihindarkan daripada azab api neraka. Maka itulah seperti lalu kafiat peraturan cara-cara untuk kita sembahyang sunat gerhana bulan pada malam ini. Mudah-mudahan penerangan saya ini dapat difahami dan dapat dihayati untuk membantu abang-abang, akak-akak serta keluarga nak melaksanakan sembahyang sunat gerhana bulan ini. Sekianlah, mohon maaf jika ada apa-apa kata-kata saya yang mungkin melebihi dan menyinggung perasaan abang-abang dan akak-akak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.